Assalamualaikum dan apa khabar kepada semua fans Harimau Malaya. Zoom in Liga Super pada kali ini, kita akan zoom in pasukan Terengganu FC. Pada saingan 2023 ini, Terengganu akan mempertaruhkan jurulatih daripada Croatia, iaitu Tomislav Steinbrückner. Berusia 57 tahun, bermain sebagai professional player di Liga Croatia selama 15 tahun dan bersara bersama klub Singapura, iaitu Singapore Armed Force. Mula bergelar jurulatih pada 2008 di mana klub Croatia Oxygen dan merupakan bekas klub beliau bermain. Beliau mengambil alih posisi Azraj Hall sebagai jurulatih T-Team pada 2015 dan meletakkan T-Team juga pada tahun itu di tangga ketiga Liga Premier. Coach Tommy juga merupakan technical director bagi pasukan Terengganu FC ketika di bawah kendalian Coach Nafuzi Zain pada season lepas. Adakah sentuhan Coach Tommy yang pernah membawa Terengganu sebelum ini akan meneruskan rentak cemerlangnya bersama Terengganu untuk saingan 2023? Mari kita nantikan. Okey, pemain import tumpuan yang akan menjadi highlight, menjadi key player untuk pasukan Terengganu pada musim ini adalah pemain import daripada seberang, iaitu Adisak Krayson. Beliau berusia 32 tahun yang berasal dari Buriram, Thailand. Pernah bermain untuk kelab besar seperti Buriram United dan Muangthong United. Beliau telah pun merangkul semua kejuaraan utama Thai League 1, Thai FA Cup, Thai League Cup dan Thai Champions Cup. Di peringkat kebangsaan pula, beliau telah menjuari pingat emas Sukan C pada 2013, Piala FF sebanyak 3 kali dan Kings Cup sebanyak 2 kali. Kejayaan individu pula, beliau menjadi penjaring terbanyak Piala AFF 2018 dengan 8 gol. Jadi penyudah tajam daripada Adisak Krayson ini terus ditagih oleh pasukan Terengganu untuk meledakkan gol sebanyak mungkin untuk pasukan Terengganu ini dengan muka-muka baru yang dibawa oleh Terengganu pada musim ini. Okay, pemain tumpuan seterusnya merupakan pemain tempatan, iaitu Nick Sharif Hasifi. Berusia 26 tahun, berasal daripada Kuantan Pahang, pemain tengah yang graduate dari skuad muda Pahang ini pada 2018 dan membuat penampilan senior beliau bersama Seri Pahang FC ketika menentang Selangor pada 2019. Menjadikan gol pertamanya ketika menumpaskan Kedah pada saingan Liga Super. Selepas berhijrah ke Selangor FC, beliau tidak mendapat minit permainan yang mencukupi. Lalu, beliau dipinjamkan Terengganu pada musim lepas. Selepas menyertai Terengganu di pertengahan musim, beliau menunjukkan persembahan yang memuaskan kepada Coach Nafuzi. Lalu, beliau diikat selama 2 tahun oleh Terengganu dan bakal menjadi taruhan Coach Tommy pada saingan 2023 ini. Dengan ini menunjukkan Nick Sharif Hasifi mampu bersaing di Liga Kompetitif bersama pasukan-pasukan di Liga Super. Namun, beliau cuma memerlukan minit permainan yang secukupnya bagi menaikkan prestasi dan mengekal konsistensi bersama pasukan. Okey, pemain tumpuan seterusnya tidak lain dan tidak bukan pemain naturalisasi negara, iaitu Liridon Krasniqi. Yang berasal dari Kosovo, pemain tengah yang skillful ini, beliau mampu mengemudi bahagian tengah kuat penyu ini. Beliau melakukan debut pada karier mudanya bersama klub gergasi Jerman, iaitu Nuremberg. Dan of course, debut beliau bersama pasukan Kedah pada 2015 di bawah kendalian Coach Tan Cheng Ho adalah satu titik permulaan kepada beliau dalam menempa nama di dalam kancah Liga Bola Sepak Tempatan. Beliau juga telah memenangi Piala Malaysia 2016 dan Piala FA Sumbangsih pada 2017 bersama Kedah. Setelah menunjukkan aksi yang memukau bersama skuad Kedah, beliau berhijrah ke JDT pada 2019 sebelum dipinjamkan ke klub-klub besar Asia seperti Newcastle Jets di Australia, Odisha di Liga India dan Konkan United daripada Liga Thailand. Liridon Krasniqi menjadi taruhan untuk mengemudi jentera tengah Terengganu oleh Coach Tommy. Madon juga telah mengumpul 7 caps dan telah menjaringkan 1 gol untuk skuad negara setakat ini, iaitu ketika menentang Singapura. Kembalinya Madon ke Liga Malaysia sudah pastinya membuat penyokong-penyokong tempatan teruja dengan kelibatnya dan untuk beraksi kembali di Liga Super. Untuk pencapaian tertinggi skuad Terengganu pula adalah mereka meraih tempat kedua pada tahun 2011 dan 2022. Okey, prediction Harimau Malaya untuk pasukan Terengganu ini adalah mereka akan berada di kelompok 3 teratas Liga dan akan bersaing untuk slot AFC pada tahun hadapan. Setakat itu sahaja zoom in untuk pasukan Terengganu. Nantikan satu lagi pasukan yang belum lagi kita zoom in untuk konten yang berikutnya. Bye.